jadi thank you Allah. Itu bahasa Inggeris. Kalau bahasa Arab, syukran. Kalau bahasa Tamil, hendri. Kalau bahasa Jepun, arigato, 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 arigato. Kalau bahasa Cina, say, say. Yeah. Jadi terima kasih ini bahasa yang universal, yang semua orang faham. Yeah, thank you. Terima kasih. Syukran. Arigato. Yeah. Terima kasih. Thank you. Arigato. Nanduri. Syukran. Syukriya. Se-se. Terima kasih. Terima kasih. Thank you. Arigato. Nanduri. Syukran. Syukriya. Gracias. Se-se. Terima kasih. Kita elok lah.